yang berlaku pada hari ini adalah lebih kepada kenyataan-kenyataan pemimpin pembangkang, terutamanya Anwar Ibrahim, yang menggunakan nama-nama besar seperti Yusof Qardawi, seperti Tantawi, nama-nama orang-orang yang kadang-kadang bila kita dengar saja nama dia, kita boleh menjadi terpengaruh dengan kenyataan itu. Tapi hakikatnya kita tahu bahawa kumpulan-kumpulan ini adalah mereka yang sebenarnya telah memberikan kenyataan bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang mempunyai masyarakat majmuk, yang kerajaannya telah pun berupaya membuktikan kewibawaan mereka sehingga 12 kali pilihan raya, 12 kali pilihan raya kita telah melaluinya dengan baik, dan sehingga 55 tahun kita merdeka, rakyatnya hidup dalam keadaan selamat, aman dan makmur. Jadi apabila Anwar Ibrahim sentiasa menggunakan nama-nama ini yang kononnya menyatakan nama-nama ini menyebelahinya, bersama dengannya dalam kenyataan dan sebagainya, dalam pendirian, dan apabila kita membuat sedikit homework, mendapati bahawa nama-nama ini tidak pernah pun bersekongkol dengan beliau, tidak pernah pun menyokong kenyataan beliau, sekaligus menampakkan yang Anwar Ibrahim ini memang besar pembohongannya. Seolah-olah boleh menindakkan kebijaksanaan pendengar-pendengar, memperkecilkan pengetahuan kita. Kononnya masih lagi beliau menganggap yang pendengar-pendengar ucapannya, pendengar-pendengar kenyataannya adalah kumpulan yang tidak membaca, tidak memahami apa yang dibaca. Kalau faham pun mungkin dia tak buat, kalau buat pun mungkin tak sempurna. Itulah sikap Anwar Ibrahim yang setanding dengan pemimpin-pemimpin negara-negara yang dengki dengan negara kita. Sebagai contoh, pernah saya mendengar kenyataan daripada seorang pemimpin negara jiran dekat kita yang mengatakan orang Malaysia tak membaca, kalau membaca pun dia tak faham, kalau faham pun dia tak buat, kalau buat pun dia tak sempurna. Jadi jangan takut, cakaplah apa kamu nak cakap, kerana orang Malaysia tak membaca, tidak berilmu. Jadi Anwar ni dia berpegang kepada prinsip yang mengatakan orang Melayu, orang Malaysia ni tidak membaca dan tidak berilmu. Jadi apa dia cakap semuanya betul. Jadi biarlah saya cakap dekat sini, Anwar Ibrahim bolehlah teruskanlah, terjunkanlah dengan labu-labunya. Biarkan, saya tak nampak cara beliau ni akan meraih sokongan daripada masyarakat Malaysia yang telah terbukti kebijaksanaan kita. Sekurang-kurangnya kita boleh menilai yang mana satu kaca, yang mana satu permata, dan kita tahu bahawa Anwar Ibrahim ni hanyalah seorang yang menanam tebu di pinggir bibir, yang berjanji manis, yang telah terbukti kelemahan dan banyak dikaitkan dengan isu-isu yang masih lagi tidak terjawab. Dan pernah juga di satu ketika beliau mengatakan dalam satu kenyataan yang mengendahkan peraturan dan undang-undang di Malaysia, apabila beliau mengatakan kalau beliau merompak pun beliau akan berjalan bebas di negara ini. Maknanya kononnya rakyat Malaysia ini sudah memandang beliau sebagai maksum, sebagai terlindung daripada kelakuan-kelakuan yang buruk dan sifat-sifat yang keji. Jadi ini adalah kenyataan-kenyataan orang yang sombong, orang yang khayal, orang yang angkuh, arrogant,
orang yang telah masuk di dalam kumpulan orang yang lali, ya, apabila kita menyebut sesuatu yang fakta umpamanya, sehingga hari ini beliau tidak dapat menjelaskan isu kehilangan jam Omega, sehingga hari ini beliau masih lagi tidak bersumpah yang beliau tidak melihat Saiful Bahri. Itu semua adalah tanda-tanda yang menunjukkan beliau ini menganggap rakyat Malaysia ini sebagai kumpulan rakyat yang telah terdorong, tertutup pemikirannya, hanya memberikan sokongan kepada beliau. Itu sebab dalam struktur kepimpinan parti mereka pun, apabila meletakkan kabinet bayangan umpamanya, kabinet bayangan yang meletakkan isteri dan anak sebagai menteri, meletakkan bapa dan anak sebagai pemegang jawatan kanan dalam kerajaan, saya lihat ini adalah satu kaedah yang menampakkan kepada kita bahawa Anwar ini adalah sentiasa menganggap yang kumpulan rakyat ini tidak bijak, dan yang bijak hanyalah beliau dan rakan-rakan beliau. Dalam konteks dengan Tuan, kita melihat Tung Bangkang sendiri dan pemimpin-pemimpin Bangkang juga. Mereka selalu nak menindukan rakyat, membentukkan negara menggunakan nama-nama besar macam mana saya berkata. Ya, itu cara mereka menggunakan nama-nama besar ni. Kononnya nama-nama besar ni bersama dengan mereka, walaupun hakikatnya nama-nama besar ini langsung tidak ada kaitan dengan mereka. Dan dalam banyak keadaan, mereka cuma mengambil peluang, mengambil kesempatan bertemu, bergambar, kemudian balik menyatakan yang nama-nama besar ini menyokong tindakan dan perjuangan mereka. Kalau hari ini mereka tahu, kalau Romney mengatasi Barack Obama, mungkin mereka akan menggunakan nama Romney. Kononnya Romney akan bersama mereka apabila berjaya sebagai presiden nanti. Itu juga kalau mereka tahu Obama berada di kumpulan yang kuat, Obama akan terus memimpin mereka, mereka katakan Obama akan bersama mereka. Ini cara mereka dari dulu lagi sentiasa berusaha untuk menjadi kumpulan populis, untuk menjadi kumpulan populis, dan tidak sanggup berhadap dengan kenyataan bahawa hari ini rakyat telah mula sedar kalau mereka ini dipilih sebagai pemimpin, jawapannya adalah kebinasaan dan malapetaka bagi sistem kehidupan di negara kita. Perjuangan mereka menampakkan yang mereka hanya meletakkan kepentingan kuasa di atas segala-galanya, politik di atas segala-galanya, tidak pernah memikir bagaimana untuk membawa kemajuan kepada rakyat terbanyak keseluruhannya. Isu air, isu pertanian di negeri Kedah, isu jalan raya di Selangor, isu Majlis Agama Islam di Pulau Pinang, di Kelantan masih lagi isu pembalakan, isu anak-anak syarikat kerajaan negeri yang tidak membentangkan laporan audit. Ini semua adalah pekung-pekung yang diselubung oleh mereka, yang satu hari pekung ini akan terbuka, dan ketika itu saya yakin mereka tidak boleh lagi diselamatkan.